Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel aku, Cikgu Jack. Channel yang biasa-biasa saja. Aku share mana yang aku tahu. Sebelum aku nak melanjutkan lagi video hari ini, lebih baik kiranya aku putarkan intro kita macam biasa. 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel aku, Cikgu Jack. Jadi hari ini kita nak sembang sikit lah berkaitan dengan bidang-bidang fotografi lah. Jadi nak katakan aku ni profesional, so aku bukan profesional lah, kita tolak ke tepi lah berkaitan dengan profesional ke tak profesional. Jadi ini berdasarkan pengalaman lah. Sebenarnya sebelum ni aku dah selalu sangat bercerita pasal gambar, video dan beberapa tools lens aku. Jadi hari ni aku nak lebih fokus kepada something lah, macam penggambar lah. Sebenarnya ada yang bertanya dengan aku lah. Kadang-kadang kalau ada yang tahu, dia tahulah sebab aku ni pengguna Canon 5D Mark II dan most of gambar aku shoot menggunakan lens 85mm 1.2. Kenapa hari ni aku nak bercerita pasal lens 85? Kenapa tak cerita pasal lens lain? Sebab setakat ini daripada beberapa tahun dah aku ambil gambar, sampailah ke wedding, sampai ke portrait fotografi yang bukan profesional lah. Biasanya aku keluar outing, aku akan shoot. Dan menjadi favourite aku adalah lens 85mm 1.2. Yang aku ada ni adalah Mark I yang paling lama sekali. Ada orang kata lens ni legend, ada juga yang kata sebab sekarang ni dah banyak sangat tools kamera kan. Lens dah banyak keluar, Canon pun dah keluarkan mirrorless. Ada yang kata taklah dikatakan 85mm USM ni dia legend 1.2. Tapi so far yang sepanjang aku menggunakan 85 ni, aku sentiasa amazed dengan gambar yang aku dapat. Sebab aku ni bukan jenis orang yang particular sangat, detail sangat berkaitan dengan detail. Contohnya lah, contoh equivalent lens, berapa jarak lens ini dengan ini, kalau crop lens berapa equivalent dengan lens full frame. Dan itu dari segi teknikal lah. Aku biasanya, aku cakap dengan korang, aku keluar, aku ambil gambar, aku gunakan set manual. Dan apabila aku ambil gambar, aku akan gunakan yang live view punya aku tak pakai ni viewfinder ni. Aku gunakan LCD tu untuk pastikan gambar yang aku ambil aku rasa itu yang aku nak ambil. Kadang-kadang ada yang bertanya dan jadi aku jawab di sinilah. Jadi aku dah pick beberapa pertanyaan yang selalu keluar dekat media sosial aku, Facebook aku, bertanyakan pasal macam mana editing gambar bang Jack, macam mana lens apa guna. Kadang-kadang ada yang dah tahu style aku, dia tahu aku akan shoot menggunakan 85 1.2. Sebab sebelum ni pun aku dah bercerita tentang lens ni, kenapa aku minat sangat lens ni, dan kemudian aku ambil keputusan untuk membeli Sony A600 dengan lens 35mm. Jadi sebenarnya nak kata pertukaran daripada Canon ke Sony itu bukan kerana aku nak menukarkan Canon aku dengan lens dengan style fotografi aku, tapi sebenarnya aku nak tujuan untuk aku ambil Sony ni disebabkan oleh video lah, lebih kepada video. Dan aku dah try bawa kamera ni memang untuk menyesuaikan diri aku dengan crop lens ni, memang agak susah sedikit lah, mengambil masa yang agak lama berbanding dengan full frame yang aku dah biasa guna bertahun-tahun yang sudah.
dari ambil wedding, event, dan fotografi, hobi, keluar ambil portrait apa semua. Sebab aku ni bukan jenis fotografer yang selalu ambil gambar fotografi yang landscape. Biasanya aku lebih kepada fotografi portrait. Sebab aku tak tahu, aku suka ambil portrait. Dia kalau portrait ni bagi aku dia sesuai dengan kehendak aku lah dalam bidang fotografi. Kalau untuk keluar tu, biasanya kalau untuk travel, aku memang ambil point and shoot saja, asalkan detail dia ada. Tapi dalam portrait fotografi ni banyak yang kena aku salahkan. Lebih-lebih lagi kalau kita yang bermain dengan color lah. Okey. Dan selain daripada itu, aku pun dulu minat dengan manipulasi, tapi sekarang dah kurang lah. Sebab manipulasi ni dia ada teknik dia sendiri. Dia tak lebih kepada fotografi, tapi dia lebih kepada idea editing, macam mana menggunakan tool dalam software, contohnya Photoshop. Okey, jadi hari ini aku yang banyak bertanya lens apa. Okey, asalkan korang tengok aku shoot, memang aku akan ambil menggunakan Canon aku ni. Ini Canon yang lama ni. Okey, Canon 5D Mark II. Ini pun aku beli second hand. Lens ini pun aku beli second hand. Jangan malu sebab kita nak beli second hand ke apa, bukan kerana kita nak berlumba-lumba dengan tools, tapi kita more to kalau setakat yang boleh kita pakai, kita beli dengan harga yang murah, why not kita ambil. Sebab still boleh guna, why not kita beli. Okay. Dan kalau ada duit tu, beli baru pun ok juga. Tapi kalau yang lama kita boleh beli dan boleh pakai, why not kita pergi kepada yang murah. Sebab invest untuk tool ni memang mahal. Lagi-lagi lah kalau yang lebih kepada hobi. Kalau lebih kepada bisnes, memang aku rasa penggunaan tool yang baru tu memang sangat penting. Okey, apa yang aku suka sangat berkaitan dengan set lens ni adalah lens ini adalah 85mm 1.2, di mana aku memang minat sangat kalau berkaitan dengan bokeh. Sebab aku ada lagi satu lens, iaitu lens manual. Lens ini adalah Russian made manual. Ya, aku buka. Ini adalah lens Helios. Okey, Helios 58mm f2. Special dia bukan kerana f sangat pun, tapi special dia adalah dari blade dia. Tak silap aku, blade dia ni kalau kita shoot menggunakan lens ni, dia punya bokeh lebih kepada scroll berpusing tu, yang berpusing. Okey, berbanding dengan lens 85 ni, bokeh dia memang smooth lah. Kalau kita nak shoot detail-detail, contohnya mata kan, kalau kita nak shoot detail mata memang sesuai. Tapi satulah, penjarakan kita dengan subjek kita kena pandai lah. Sebab dia fixed lens, dia bukan zoom. Kau kena betul-betul tahu background kau berapa jarak daripada dengan subjek, yang dipanggil depth of field. Orang banyak cakap lah, orang banyak bercakap tentang depth of field, tapi aku just ambil gambar, shoot keluar, ambil, aku rasa okey. Jadi so far tak ada setting yang hebat yang aku pakai lah. Asalkan f aku 1.2 pun dah cukup. Kemudian elakkan daripada shadow dia, shadow subjek tu terlalu dark, dan highlight dia terlalu burst, maksudnya terlalu terang sampai kita tak boleh nak tarik balik detail dalam Photoshop. Dan kemudian untuk editing, selepas aku akan shoot semuanya dalam RAW lah. Cuma masalah sekarang ni, lens aku ni ada problem. Problem dia adalah jumping click, di mana bila aku nak fokus, dia akan patah balik ke belakang ataupun ke depan, dan dia jadi tak fokus. Jadi aku kena undurkan diri sendiri ataupun ke depan, ke belakang untuk dapatkan range yang betul untuk fokus di mana aku nak fokus. Sebab dia kalau aku dah tekan fokus kat mata, kemudian dia patah balik, jumping click. Okey,
Aku biasa shoot untuk gambar, aku akan ambil raw. Okay, aku akan ambil raw. Dan kemudian sebelum aku editing, editing aku ni lebih kepada coloring lah. Coloring, di mana untuk coloring aku akan set up. Tak ada preset apa yang aku masukkan dalam kamera. Yang aku tahu, kalau aku nak, dia terpulang kepada keadaan cahaya lah. Kalau aku nak dia lebih soft, lebih sejuk, aku pakai auto balance yang sejuk, available light yang sejuk. Kalau aku nak ambil gambar-gambar yang lebih kepada warm, panas, aku tukar ke Kelvin. Itu aku je sendiri, itu pun aku baru tahu jugalah. Kemudian yang proses last dia adalah editing coloring. Editing coloring biasanya aku akan adjust semua dekat Adobe Camera Raw. Dia tak ada preset. Memang aku tak ada preset. Kalau korang nampak aku pakai tone yang sama, itu bermaksud hasil workflow aku itu yang aku simpan dan aku gunakan semula. Dan kemudian sometimes aku adjust lagi lah. Yang paling pentingnya adalah Adobe Camera Raw, di mana aku adjust color, skin color, semualah berkaitan dengan warna. Kemudian untuk mata yang nampak macam biru, merah, warna orange ke apa, dark blue ke apa, dark orange ke apa, itu aku guna Adobe Camera Raw. Kemudian apabila aku rasa puas hati, baru aku masukkan ke dalam Photoshop. Okey, dalam Photoshop biasanya aku akan menggunakan curve. Okey, untuk pengetahuan korang, aku gunakan CS6. CS6 pun boleh edit video, cuma agak berat. Okey, selepas aku menggunakan curve pun aku dah simpan elok-elok aku punya workflow dan dijadikan sebagai preset aku sendirilah. Kemudian aku akan adjust dari segi softness, buang dia punya elemen-elemen yang aku tak nak aku buang, dan wording, watermark apa ke. Kadang-kadang aku ni malas sikit, aku tak letak watermark. Jadi hasil ini aku lebih kepada color lah, lebih kepada color dan tak ada efek-efek lain, tak ada edit lain. Kalau kecuali muka, kalau kita nak dia nampak kurus sikit kan, kalau dia jenis dagu dia lonjong sikit, panjang sikit kan, kita boleh adjust dalam Lookify. Okay, kita boleh adjustkan dalam Lookify saja. Kemudian aku akan save dan upload. Jadi itulah workflow aku lah biasanya. Kadang-kadang kalau dalam 100 shoot aku ambil, tak semua aku boleh pakai. Kurang-kurangnya kalau daripada 100, mungkin dalam 10 gambar yang aku akan upload disebabkan oleh semasa pemilihan. Sebab masa kita shoot tu, kita akan shoot sajalah, kita tak nampak apa kesilapan yang kita pernah buat, kita buat ketika on shoot. Jadi bila kita review balik gambar, baru kita tahu mana yang silap. Yang itulah menyebabkan gambar kita daripada 100 tu hanya 10 saja kita gunakan untuk edit. Okey, aku rasa itu boleh membantu korang lah. Kalau korang tanya aku lagi setting apa, kalau pasal setting aku tak boleh nak bagilah sangat lah dia punya data. Sebab apa, aku setting main hantar, main langgar je. Aku tengok dekat aku punya screen ni. Okay, aku tengok dekat screen ni saja, aku rasa dia sesuai untuk dibuat color, aku akan buat. So yang paling penting adalah kita kena selalu turun untuk berlatih lah. Kita eksperimen sendiri, bukan setakat ambil gambar. Gambar pun penting, kualiti gambar tu yang penting juga. Elakkan daripada gambar kita terlalu harsh, terlalu dark. Antaranya pertengahan lah. Kemudian editing pun memainkan peranan untuk hasil terakhir apabila kita upload. Okey, jadi setakat itu saja daripada aku. Perkongsian aku pada hari ini mungkin boleh menjawab beberapa persoalan yang nak. Aku tak guna Lightroom lah, sebab aku pernah guna Lightroom, tapi itulah ambil masa aku untuk belajar betul-betul Lightroom. Tapi oleh kerana aku dah tahu selok-belok coloring aku, editing aku memang dekat Photoshop, aku guna Photoshop je lah. Okey, jadi jangan lupa subscribe, like. Sekiranya kalau ada pertanyaan apa-apa, boleh komen di bawah. So itu saja daripada aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jumpa lagi di lain hari.
di lain konten. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.